Hai, kamu tahu ni belawan. Wah. Wah, lawan tu. Kau tanya dia, dia wah. Thank you.
doble tanga may buta. Sabi ka diyo. Basta niya gil, liyo. Galix, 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 Sida hotel, Dora sida hotel dere. Ayo na hanga sida unya. Asoda. Hey.
Mana nak sida hotel? Mana nak dia? Mana? Boleh dia nak dia?